Malaysia sudah membentuk kerajaan masing-masing lewat malam semalam dan awal pagi tadi, Kelantan muncul satu-satunya negeri yang terpaksa menunggu sehingga hari ini. Ia berkaitan putusan SPR yang mengarahkan pengiraan semula undi dijalankan di 9 Dun berkaitan bantahan daripada calon kedua-dua parti bertanding. 9 Dun berkenaan adalah Gaalah, Selising, Kota Lama, Pulai Condong, Temanggan, Kemuning, Manik Urai dan Melur, Bengkalan Pasir. Turut diarah untuk pengiraan semula ialah kerusi Parlimen Macam.